Tidak makan. Tidak makan, enggak? Ya, tidak.
original, satu extra spicy. This rempah oden. Rempah oden Cik Yana. Ada dua jenis. Satu spicy, satu original. Mana dia boleh makan dalam 4 atau 5 orang lah. Mana kalau beli satu paket, dua paket boleh makan satu keluarga. Mampu hatilah. Harga dia satu paket RM15. Mana kalau nak beli, awak mana boleh tekan link WhatsApp kat bawah. Okay. Ni.